punya ikut. Belum punya Yuyu Liwe lah. Yuyu Liwe. Nah, bukan nama. Tiada kerana buat dok, apa lu selalu jangan macam ni. Ya, tu yang ada dulu lah kau tahu bu, kau dia biasa buat. Mereka di fashion, lewe yang nari awak. Mereka ke umah, umah, lewe yang nari usah lah. Usang lah, boleh awak cuci dah awak kuning tu. Kalau beri mari kau beri dia jengkol biasa lagi. Kau orang dua jengkol ni, aku suka melu. Nampak tu ni aku. Mau beli buat apa ni? Dengan ini saja. Mau papaya ni bawa. Kita lepas papaya ke sana. Papaya ni lari berkena. Anu ayu tu, cuci papaya ni. Kita lalu cuci papaya. Tiga mau dia. Kau dia. Terus dia ni ada apa? Kau dah. Kau dah. Wah ni. Sandi mumi. Yu lekama. Sudan ni. Wah Yu si tulu ya. Adi mi. Mi masani. Mi. Saya mahu buat media yang ilmuan lo, na hubun takkan, ni nak tahu sahaja sih ni, ada ni ni ada tu, anak, apa tu tu ni ni.